Minggu ini, Nai dan Kambun mengasyaki sesuatu. Ni Nai, kau tak mahu pula itu tom tom macam ni? Kau tak mahu pula itu tom tom macam ni? Kau tak mahu pula itu tom tom macam ni? Kau tak mahu pula itu tom tom macam ni? Dan kenapa pula Kambun rasa bersalah? Rebound Tunggal Isnin hingga Kamis 9.30 pagi di Tuning 3.